Pertubuhan Peduli Insan Malaysia menyeru sokongan orang ramai dan juga syarikat tempatan untuk menyalurkan sumbangan menerusi kempen musim sejuk siri ke-11 melibatkan tiga negara iaitu Syria, Yaman dan Palestin. Ikon kemanusiaan Peduli Insan, Muhammad Hazamin Harun berkata, setiap sumbangan daripada kempen itu mampu mengurangkan kesengsaraan lebih 2.5 juta pelarian pada musim sejuk selain membendung isu kesejukan dan kebuluran melampau sehingga boleh menyebabkan kematian. Akhir ini sebenarnya bantuan ke sana semakin berkurangan sebenarnya. Kalau kita lihat situasi dunia dengan masalah ekonomi dan sebagainya, dengan COVID, pandemik dan sebagainya. Jadi banyak delegasi-delegasi yang menghantar bantuan ke sana sudah mula menarik diri. Jadi di situ kita lihat perlunya kesedaran ini diteruskan kerana mereka di sana masih lagi dalam keadaan diuji. Saya percaya di luar sana banyak syarikat-syarikat corporate yang mempunyai dana CSR yang tersendiri dan pastinya Peduli Insan melalui Peduli Insan ini kita boleh menyalurkan bantuan tersebut kepada penghuni-penghuni kamp pelarian di Syria dan di Lubnan sana dalam memberikan impak yang besar untuk membantu mereka di musim sejuk nanti. Kata Muhammad Hazamin, sumbangan berkenaan turut membolehkan pihaknya menyalurkan bantuan berbentuk set pakaian musim sejuk, kotak makanan yang mengandungi makanan ruji pelarian, alat pemanas, bahan bakar serta keperluan baik pulih khemah termasuk bantuan mengikut keadaan tertentu seperti kes kecemasan dan pendidikan. Mereka yang ingin menyumbang boleh salurkan pada nombor akaun dan laman web tertera.